Assalamualaikum dan jumpa lagi. Selamat sejahtera. So hari ni kita akan sambung subtopik 2.2, charging and discharging of capacitors. Here is the outcome. So at the end of this chapter, students should be able to state physical meaning of time constant and use time constant tau equals to RC. Nama simbol ini adalah tau macam T kan, tau. Explain and sketch and explain the characteristic of Q, T and IT graph for charging and discharging of a capacitor, and use formula Q naught E power negative T over RC for discharging, and Q equals to Q naught in bracket 1 minus E negative T over RC for charging. So untuk graf kita ada dua graf QT dan juga graf IT. Formula hanya ada 3 sahaja. Charging a capacitor through a resistor. So macam mana? Setup simple macam ni. So bila switch itu close, switch ini close, elektron itu akan mengalir. Elektron akan mengalir dan accumulate pada plate B. Sebenarnya pada kedua-dua plate ini dia ada same amount of charge negatif dan positif. Okay, dia bersifat neutral lah sebenarnya. Kemudian bila kita on je power supply, switch pun close, elektron itu akan accumulate. So bila dah accumulate, so dia akan ini tambah sini jadi neutral, tambahkan negatif. Jadi banyaklah negatif kat sini. So lama-lama plate B ini akan bersifat negatif. Kemudian what happen dengan negatif yang dekat A kat sini? Electrons boleh bergerak, protons tak bergerak kan, positive charge tak bergerak, yang bergerak adalah negative charge. So pada plate A pun sama, pada asal sini dia ada same amount of, dia neutral lah, same amount of negatif dan juga positif. Kemudian bila berlakunya macam ni, elektron E pun akan bergerak dan tertarik pergi kepada positif terminal of the power supply. Dan proses ini akan berlaku berlanjutan sehinggalah potential difference pada kapasitor ini sama dengan potential difference of V naught di sini. Bila sama, baru dia akan stop proses tersebut. Okay. So here is the graph daripada proses charging tadi. Okay, ini adalah V pada kapasitor So bila tak start lagi, V potential difference pada kapasitor, across kapasitor kosong. Lama kelamaan dia akan naik sampailah dia reach sama dengan V naught of the power supply. Charge pula, charge kosong, kita assume kosong lah, sebenarnya dia dah neutral tapi kita guna istilah kosong. So kosong sampailah charge itu naik sama dengan Q naught. Q naught ni apa? Q naught ni sama dengan of litan lah, Q effective of this circuit. Dan current pula macam mana? The current through the resistor decreases exponentially with time. Kenapa current decrease? Sebab current ini adalah arus lah kan. Current direct translate adalah arus elektrik. Arus boleh mengalir sekiranya ada perubahan potential, ada potential difference. So, kalau potential difference pada kapasitor ini lama kelamaan dia dah reach sama dengan potential difference pada power supply, bermaksud kalau bayangkan dia macam ada satu level dan juga level yang lain. Okay. Ini adalah power supply V naught, ini adalah dalam kapasitor VC. So bila ada perbezaan, kita nampak perbezaan level kat sini kan. So ada difference in potential. So current tu kalau lah ada air kat sini, so dia boleh mengalir dengan lebih laju lah. Okay, dia boleh mengalir dengan laju. Lama kelamaan ini pun akan naik dan dia akan sama dengan potential difference power supply kat sini. So boleh tak arus nak mengalir lagi? Tak boleh dah. Dia akan lama-lama rata je.
kiranya dia dah tak boleh mengalir dah lah. Dia macam statik dekat situ, macam dalam takungan air yang satu bekas lah. So dalam tu sama je level semua, so arus tetap mengalir. So that's why current dia mula dengan I node, dia lain sikit, dia mula dengan I node, kemudian dia akan decreasing sampailah reach kosong lah. Dan kalau kita lihat dekat sini, dia pun ditunjukkan dia punya time constant kat sini, tau equals RC, tau equals RC, tau equals RC. Cuma graf, kita hanya lihat graf, kita tak ada graf VT Cuma dalam ni ditunjukkan untuk awak. Dalam LO awak perlu tahu bentuk pattern graf QT dan juga IT. Kalau kat sini untuk charging process, ini kita panggil charging process, nilai tau kita boleh dapat nilai time constant bila masa charge ni adalah 0.63. Masa yang diambil untuk kapasiti itu charging sehingga 0.63 daripada Q0. Itu maksud tau time constant. Dan kalau current pula, current ni masa diambil, tengok dia lain 0.37. Kenapa? Sebab graf current graf menurun, ini graf menaik. Kalau naik 0.63, kalau menurun sebaliknya lah, 100 tolak 63%, so dapat 37%. So untuk graf IT, untuk dapatkan nilai time constant tau equals RC, dia terjadi masanya apabila current itulah 0.37 daripada I node. Okey, itu tau untuk graf IT. Daripada bentuk eksponen tadi tu, sebab tu ada E kat sini, graf eksponen exponential eksponen. So ini formula yang kita boleh dapat bila charging process untuk charge Q. Sila tahulah nilai macam mana. Nilai tahulah cara nak gunanya. T ialah time. Time ni bukan tahu ini time. Ini time bila-bila lah dia nak cari, katakan dia nak cari dia nak cari charge. Contoh kat sini masanya adalah katakanlah 10 saat contohnya. So dia nak tahu berapa nilai charge bila masanya adalah 10 saat. So kiranya padam bagi nampak elok sikit. Contohlah pada masa 10 saat, so kita nak tahu berapa nilai charge dia. So inilah kita guna formula ni lah untuk dapatkan berapa nilai charge bila masanya 10 saat. Ini contoh. Okay. Dan RC ni apa? RC ni adalah tau lah, nama lainnya adalah tau, sebab formula tau equals RC. So ada formula yang buat RC, ada formula letak dia ganti dengan simbol tau kat situ, T tau. V tak perlu tahu, V dah tak ada dalam silibus awak. Okey, current current pula ini formulanya untuk charging ini charging. Ini bentuk ni sama, satu tolak, ini satu tolak, tapi untuk current dia tak ada satu tolak. Dia macam ni saja. Okey. Okay, sebelum tu, what is I node, what is Q node, what is V node? Kat sini maximum charge Q node, V node maximum voltage, I node maximum current. Maximum bukan initial biasanya sebelum ni node dekat sini kita imply untuk initial, tapi dekat sini lain sedikit. I node, V node, Q node means maximum. Okay, now untuk discharge pula, bila discharge bermaksud dah tak ada power supply lah kat sini. Kalau tengok dah tak ada power supply. Dan elektron di sini dia akan pergi ke arah positive plate kat sini. Lama kelamaan dia akan kosong lah kat sini. Bukan kosong lah, kiranya dia akan jadi neutral balik. In other words, zero lah. Now graph QT dan juga IT, since dia discharging daripada penuh charge tersebut dalam kapasitor, dia akan menurun. Dan graf turun, nak dapatkan dia punya time constant dia 0.37. Yang ni pula kenapa negatif?
Sebab untuk current dia akan bergerak macam tadi. Tadi kalau tengok current tadi dia masuk mengalir pergi kepada negatif plate, tapi now sekarang current itu, elektron itu dia keluar daripada negatif masuk ke positif. So dia moving in the opposite direction. So ini hanya melambangkan direction sahaja, bukan nilai dia. So I not, so kita buat graf pun graf negatif lah. So pada asalnya current kat situ penuh, lama kelamaan dia akan decreasing sampailah kosong lah. Saya nak tahu kat sini 0.37. Ini pun graf decreasing ini graf decreasing, ini pun graf decreasing. So ingat graf decreasing untuk dapatkan tau di 0.37. Kalau graf increasing 0.63. Okay, here is the formula for Q, V dan juga I untuk discharging process. Q naught E negative T over RC, V naught E negative T over RC, I sama negative I naught E power negative T over RC. For calculation, the negative sign can be ignored. Okay, untuk calculation, the negative sign indicates that the capacitor discharges. The current direction is opposite to its direction when the capacitor was being charged. Then I naught equals to Q naught over RC. Okey, seterusnya dia baru terangkan pasal time constant. What is time constant? Untuk kelas yang dah buat amali, awak dah jumpa lah kan simbol time constant kat sini. The quantity RC that appears in the exponent for all equation in the charging and discharging process called time constant, or relaxation time of the circuit, and mathematically tau equals to RC. It is scalar quantity, unit adalah second. Ini ayat yang lebih mudah. It is measure of how quickly the capacitor charge or discharge. Charging process, macam kata itu charging process. The time constant tau is defined as the time required for the capacitor to reach 0.63 or 63% of its maximum charge or volume, maximum voltage. Cuma kita tak guna voltage dah lah, voltage dah tak ada dalam silibus awak. Yang kita hanya lihat pandang, kita lihatnya Q dan juga I sahaja. Kemudian the time constant tau is defined as called the drops, current drops. Yang ni required to reach, so maksudnya charging lah. Okay, ni drops maksudnya dia untuk current. One more thing, untuk current, kalau awak perasan tadi, current memang grafnya dua-dua decreasing. Cuma ni decreasing pada negative direction, dan kalau charging pula dia decreasing, dia drop tapi pada bahagian positif part lah ke atas. Sebab tu untuk definition of tau untuk current, dia cakap current drops exponentially in the time constant tau, defined as the time required for the current drops 0.37 of its initial value I naught. Itu kalau charging. For discharging process pula sama juga, maksudnya charge to decrease 0.37 of its initial volume. Kenapa tak ada current? Ini cakap pasal charge je, charge. Sebab current dia sama, dia ambil yang ni je. Ini for charging dan juga discharging. Ini for charging, charge. Ini for discharging charge. Example bertengok nanti. Okay, next, capacitor with dielectrics. 2.3, define dielectric constant. Define what is dielectric constant. Formulanya ER equals to C over C naught. Describe the effect of dielectric on the parallel plates capacitor. Calculate capacitance of air-filled parallel plate. C naught equals to E naught E over D. Use capacitance with dielectric. C equals to ER C naught.
Okay, dielectric constant atau ER ataupun K macam tu is defined as a ratio between the capacitance of a given capacitor with space between plates filled with dielectric C and the capacitance of the same capacitor with plates in the vacuum C naught. Ratio je. C naught ni, C naught adalah capacitor with air fill. Dia hanya ada udara sahaja. In other words, vacuum. Tapi C biasa ni, ini adalah capacitor with dielectric. Apa itu dielectric? Dielectric apa pula gunanya? Kita akan tengok nanti lah bawah ni. Okay, effect of dielectric on a parallel plate capacitor. When a dielectric is a rubber glass of wax paper. Kalau awak lihat, ni bentuk, ni material apa ni? Ini semua adalah material insulator. Okay, dan air pun sama juga. Air adalah insulator, penebat. Inserted between the plates of capacitor, the capacitance increases by a factor of ER ataupun K, which is called the dielectric constant of the material. So apa kelebihannya? Ni advantage of inserting: increase the capacitance, increase the maximum operating voltage, possible mechanical support between the plates which allow the plates to be close together without touching. So dia nak ada setengah kapasitor dia memerlukan gap yang sangat nipis. Kenapa? Sebab dia nak formula E sama dengan V over D. Dan kalau kita anggap salah satu ni perlu constant lah, antara E ataupun V. Contoh kita ambil V constant. So kalau D ini kurang, kita boleh naikkan dia punya electric field. Okay, ada setengah device dia memerlukan kapasitor yang close together lah, sebab fungsi ni lah, tengoklah apa fungsi dia. Dia nak E increase ke nak V decrease, macam tu lah. So fungsi utama dia inilah, 3 ni. Biasanya yang 2 ni. Okay, increase the capacitance dan increase the maximum operating voltage. Okay, sebelum itu dia cerita dulu yang basic dulu, capacitance of air fill. Dia maksudnya gap tengah-tengah antara plate ni lah udara semata-mata. So sini potential difference, ini Q positive, Q negative. Ini kita punya permukaan area surface, dan inilah gap kita D. When the capacitor is charged, the plates have charge of equal magnitudes but opposite sign. Okay, betul lah kan, bila dah charge, dua-dua tu sama magnitude of charge, tapi dia opposite sign. And then the potential difference across the plates is produced. Parallel plate capacitor separated by the vacuum. So ini formula kita bila melibatkan ini, kira dimension of the capacitor itself. Kita belajar awal tadi, 2.1 C sama dengan Q over V. Ini in terms of charge, ini in terms of potential difference. Now kita hanya lihat ini dari segi dia punya dimension dia, dimension capacitor itu sendiri. Okay, E naught A over D. E naught adalah permittivity of free space dan nilainya constant 8.85 times power negative 12. A adalah area, surface area. D adalah distance between the two plates. Ini pula kita gantikan je E naught ni kepada E. Tetapi E ini apa? E ini sama dengan ER darab dengan E naught. Banyak EE kat sini. Dan ER juga boleh dapat daripada voltage V naught over V. Okay, ini formula yang pertama. Untuk ER ada 3 formula ke 4 formula? 2. Kemudian ini pula 3. ER sama E naught over E. ER sama V naught over V. ER sama E naught over E. 3 formula. Dah bagi dah summary kat sini. 4. 1, 2, 3, 4. Ini je yang tebal. C dengan C naught dengan E dan E naught bawah E naught, tapi V dengan E, E besar, V naught ke atas, E naught ke atas. Okay.
Okay, dielectric effect on parallel plate capacitor. Contoh kat sini, so kita ada ini kosong, ini air fill gap kosong, D, Q positive Q, negative Q, E. Kemudian the battery is now removed and the charge on the plates remain constant. Consider a parallel plate. Okay. Initially, the plates are separated by a vacuum and connected to a battery. Ada battery. Giving the charge on the plates positive Q and negative Q. The battery is now removed and the charge on the plates remains constant. Okay lah. The electric field between the plates is uniform and has a magnitude of E naught. Meanwhile, the separation between plates is D. Ni dia cerita je dulu. When a dielectric is placed in the electric field between the plates, ni boleh dimasukkan dielectric ni. The molecules of the dielectric stands to become oriented. The molecules of the dielectric stands to become oriented. So bila mula ni, dia dalam ni molekul ni berselerak. Bila masuk je, dia dah tersusun. Negatif, positif, negatif, positif, negatif, positif, negatif, positif, negatif. Terbelit lidah. Positif, negatif, positif, negatif, positif, oriented lah. Dah tersusun lah. With their positive ends pointing towards the negative charge plate and the negative ends pointing towards the positive charge plate. As shown. The result is a build-up of positive charge on one surface of the electric and of negative charge on the other. The number of field lines within the electric is reduced and thus the applied electric field E naught is partially cancelled. So now dia dah jadi, kalau lihat kat sini, tadi ada lines kan, ada electric field kan, banyak kat sini, tapi sekarang dah terhalang. Automatik dia dah tergantikan dengan molekul-molekul dalam dielectric. Dia dah cancel lah, because the new electric field strength E lebih kurang daripada E naught, then the potential difference V across the plates is less as well. Kenapa? Sebab formula yang E sama dengan V over D. So kalau ini constant, so E directly proportional dengan V. So kalau E kurang, V dia pun kurang. V is smaller while Q remain the same. So sekarang V ni dah berkurangan. Okey, bila V dah berkurang, Q dia kata remain the same. Kenapa? Sebab dia dah cabut bateri tadi tu dan tak letak apa-apa pun, tak letak capacitor, tak letak resistor atau benda lain lah. Dia dah charging. So dah charging dan dia remain constant dekat sini. Sini constant. So now C inversely dia akan jadi C inversely proportional dengan V. So kalau V berkurangan, capacitance-nya akan increase. Okay, itu fungsi utama lah, fungsi utama dielectric. Yang termasuk yang dua lagi fungsi yang ke atas tadi tu. So itu sahaja. Itulah. Harapnya awak dapat something lah from this lecture. Okay, bye, see you then.